Tuan PPD, boleh saya sambung lagi? Terima kasih. Tidak terhingga dari lubuk hati saya khas kepada Yang Berhormat atas perhatian luar biasa Yang Berhormat terhadap perincian dan kecemerlangan Sekolah Kebangsaan Tanjung Bunga. Dedikasi Yang Berhormat benar-benar memberi inspirasi dan hal ini sangat berarti buat kami semua. Pemimpin seperti inilah yang akan membuat dunia lebih baik, lebih berseri dan lebih bererti lagi. Kami amat menyanjunginya dan segala kemudahan yang disumbangkan berupa smartboard dan juga laluan berbumbung akan kami jaga dan gunakan sebaik mungkin. Kami seluruh warga Sekolah Kebangsaan Tanjung Bunga mendoakan semoga Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkan rahmat, dipanjangkan usia, diberikan kesihatan yang berpanjangan kepada Yang Berhormat khasnya Tuan PPD, boleh saya sambung lagi? Terima kasih. Tidak terhingga dari lubuk hati saya khas kepada Yang Berhormat atas perhatian luar biasa Yang Berhormat terhadap perincian dan kecemerlangan Sekolah Kebangsaan Tanjung Bunga. Dedikasi Yang Berhormat benar-benar memberi inspirasi dan hal ini sangat berarti buat kami semua. Pemimpin seperti inilah yang akan membuat dunia lebih baik, lebih berseri dan lebih bererti lagi. Kami amat menyanjunginya dan segala kemudahan yang disumbangkan berupa smartboard dan juga laluan berbumbung akan kami jaga dan gunakan sebaik mungkin. Kami seluruh warga Sekolah Kebangsaan Tanjung Bunga mendoakan semoga Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkan rahmat, dipanjangkan usia, diberikan kesihatan yang berpanjangan kepada Yang Berhormat khasnya